Sa. Cukup awas kisik tole. Bismillahirrahmanirrahim. Ba. Sa. Tek dua. Ta. Terus. Sa. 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 Titik dua. Ta. Terus. Sa. Terus. Ba. Terus. Sa. Titik satu. Ba. Terus. Sa. Terus. A. Terus. Sa. Titik dua. Ta. Terus. Ta. Sa. A. Ba. Titik dua. Ba. Ta. Sore tole. Ta. Sa. Titik satu. Ba. Sa. Ba. Sa. Ba. Titik apa? Titik satu. Ba. Ba. Ta. Titik tiga. Berkil. Oke. Sa. Sa. Ba. Urut. Lip. Ba. Ta. Sa. Nah. Alip. Ba. Ta. Sa. Alip. Ba.